aku Blair Rafi daripada channel AR Hobbies, dan hari ni aku nak unboxing dia Big Bang Genesis. Yeah. So aku dapat Beyblade ni daripada tournament tadi. Okay, terima kasih Abalan sebab dah bagi pilih hadiah. So aku pilih ni lah. So dalam banyak-banyak kat situ memang aku tak ada lagi Big Bang Genesis. Sebenarnya ada je King Helios Flame kan, tapi sebab dah ada layer King Helios, aku ambil ni lah. Okay. So aku juara nombor satu. So kat situ ada macam dua slot So satu slot 3-on-3 dan first second slot 1-on-1. So 1-on-1 dapat RM5 lah, yang ni dapat Beyblade tak dapat. So minta nanti RM3. So dah lepas. So minggu lepas lagi insyaAllah aku akan try record. Kalau tak jadi jangan nangis. Okay. So ini adalah Beyblade GT. So pasal macam aku macam dah lama tak unbox GT kan, nasi unbox apa nama dia, speaking lah. So jom kita tengok belakang dia. So, kita akan dapat layer Big Bang dan say so Infinite Lock. Ya, aduh tak nampak. Aduh. Okay, so kita dia Big Bang Armor, D-Zero dan Yard Metal. So Yard Metal memang buruk flame-nya, dia pekat gila. Tak apa, aku ada Yard Metal warna purple lagi satu. So jom kita buka. Okay, buka. Buka stiker sikit lah. Biasa. Dapat launcher LR. Wow, warna hitam cantik gila. Aku suka tu kalau warna hitam jadi gempak pula. So simpan ni launcher ni, kau simpan kotak, kotak yang aku tak guna. So kotak ni kita yeet dulu. Okay, dia tu. So aku dah agak dapat di lain. So dapat stiker launcher tu. Biar kita letak sini lah. Kita buat menara launcher flame. Ni buka dulu. Aku macam mana tu nak review flame ni barang macam serius tu. Design cantik lah, bola pun masih baru. Tapi masalah dia mana lain, dalam Infinite Lock tak bagus. Flame macam keras. Dapat di satu ringan gila, nak mampus kau. Try masukkan dulu. Okay, macam biasa tekan pusing. Bawa Infinite Lock. So ni dapat Big Bang Armor. So sekejap aku terbuka lah. Okay, buka. First time aku di Genesis. Sebelum ni Prime Apocalypse, Prime Apocalypse aku dah jual. Bukan jual aku. Betul lah aku jual. So pas sekejap pasang tak pandai tu. Saya cakap tak pandai. Macam mana. So kan kena paksa ke apa. Paksa lah apa lagi. Dah paksa. Okay. Memang siapa cek gambar. Okay, dah yeet tak, tak nampak aku tak. Pasang dulu kan. Pasang dulu. So ni Big Bang ni jadi Infinite Lock, jadi unburstable. Okay, kalau burst aku sepak kat flame ni. So tengok dulu stiker memang sikit. So pasang lah sekarang kan. Kita buka dulu yeet dia. Yeet pula. Kita buka disc and driver dia. Pasang kat mana? Kat armor dia. Ni eh? Ni eh? Saya je. Tapi kat mana je aku tengok kotak. Okay, kat kat sini. Macam besar bapa. Lagi besar. Besar gila. Besar bapa. Besar. Besar ni. Okay. Okay, so nak pasang. Ini aku pasang kat lagi satu lah. Yang tu. So, pasang lah. Okay, pasang yang tu lah dah. Sip. Okay, tak cepat-cepat pula. So tekan mau pecah. Nampak. Yay! Okay, pasang. So, kita dah spin and battle. So, guys,
first test pin dulu. So aku dah tukar disk kosong dengan yang metal aku guna tukar dengan ni SB ya. Test pin. Jadi tuang gosip. Agak bising untuk driver besi macam ni. Okey. So jom kita battle. So first battle. Okey. Lawan enemy So Big Bang Zero Yet Meter versus Imperial Ignition Dash. Kita on dulu. Kita on yang kuat dulu. Okey. Kita tunggu. Oi, pecah tiba-tiba. Oh my god. What happened to Infinite Lock ah? Pelik. So, 2-0 best finish. Alah, teruknya. Apalah Big Bang kata Infinite Lock. Kat Big Bang armor gini apalah. Ring of finish. Oh my god. Okay. So satu poin lagi untuk Imperial Dragon. So 3-0. So next battle between Big Bang Genesis and Master Diablo Strike. Selepas battle kalau mana-mana menang kita akan buat left luck. So 3-2-1 go. Alah, apa lah Big Bang noob tak ada klik pun teruk lah. Okay, 1-0. Tray tuang kesek. Oh no. Okay, 2-0. Apalah, buat malu ni. Tray tuang kesek. Okay, tuang kesek. Okay, lagi sekali lah. Taci. Terus tuang gosip. Kuasi. Oh, sikit lagi. Come back lah, wui. Weh. Gagal. So, 3-0 Next battle. Okay, Big Bang versus Master Left. 3-2-1 go. Shoot. 3-2-1 go. Wey. Come on, Big Bang. Oh, itu dia. Okay, 1-0. Itu. Shoot. Oh no. Okay, so 2-0. Ring out finish. 3-2-1 good. Itu dia, Big Bang-nya menang dengan 3-0. Battle, anime battle, Big Bang Genesis versus Master Dragon Ignition Dash. Okay, so Superior Turbo versus Rainbow Turbo. Okay, win itu. Whoa, relax. Oh my god. Come on.
Dan dia menang. Haha, dagaklah dia menang. Itu orang ghost. Itu orang ghost. Alamak. So dia menang lagi. 2-0. Itu orang ghost. Ghost. Mana Big Bang? Satu poin je boleh. Allahuakbar. So Master Dragon menang dengan 4-0. So pemenangnya Master Dragon lah. Apalah. Eh, hey, apalah dapat kait armor pun kalah. Guys, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang suka video ni, pastikan korang like video ni, komen apa-apa kat bawah, dan subscribe channel ni, AR Hobbies. So kita jumpa lagi dalam video akan datang. Peace out.